Hey yo, what's up? This is Hassan represent Collectible Culture. Hari ni kita nak review pasal yo-yo. Yo-yo apa tu? Yo-yo Illuminati. Ha, tak ada, salah. Hari ni kita nak review tentang yo-yo daripada Jepun. Yo-yo ni Independence. Diterajui oleh Eiji Okuyama. Eiji Okuyama adalah pemain yo-yo yang gila, yang power. So kategori utama dia ialah offspring, dan dia pernah jadi offspring champion dekat dalam World Yo Contest. Dia memang world champion. Maka dia buat satu brand, nama brand tu ialah Maul. So hari ni kita nak buat review tentang Maul. Nama yo-yo ni Surveillance. Yo-yo ni designed by Daiki Tanaka, design dalam Jepun dengan German, made in China. Okay, diameter dia 56mm, lebar dia 42.5cm, berat dia 66.5g. So respon pad yang dia pakai K-pad. So yang ni warna hitam. So packaging dia macam ni, okay, macam paper bag semua. Okay, yo-yo ni special sebab dia sendiri bagi saya masa dekat 44 Clash Japan 2018. Okay, jom kita unbox. So first impression, yo-yo ni memang nampak style lah sebab packaging dia so ada paper bag macam ni kan, so normal gitu. So setiap pembelian yo-yo Maul ni akan dapat mini certificate sijil. Okay, say our minds wander in the deepest forest of the unknown. Sometimes the forest so deep and dark there is no way to get out, and yet the light shines brightest in the darkness. So korang boleh tengok lah. Okay, ni rasanya signed by AG kot. The logo dia style and berwarna tu. Okay, ni kotak dia warna hijau. So kenapa aku cakap yo-yo ni Illuminati sebab ialah klise kan, sebab dia guna design mata satu dekat dalam dia punya hubs ni. Okay, first impression saya tentang yo-yo ni lah. Okay, yo-yo ni bimetal, which is aluminium dengan stainless steel. So bentuk dia mengingatkan saya tentang irony daripada word yo-yo. Okay, yo-yo ni kalau first time pakai agak macam ada rasa kickback lah. Mungkin sebab lebar kot. Tak tahulah, bagi saya lah lebar lah kan. Okay, kalau korang perasan dia punya detailing tu ada nombor dalam Roman. Okay, 1, 2, 3 sampai lah berapa ni, 23. Tak tahulah apa signifikasi 23 dalam dunia ni kan. Okay, so kita tengok profiler, H profile. Okay, okay, yo-yo ni sedap. Okay, yo-yo ni nak buat finger spin, okay lah, boleh lah, best jugalah. Tapi tak boleh lama sebab dia ada engraving kat sini kan. So bila finger spin tu dia ada macam geseran sikit, friction. So tak boleh lama. Overall yo-yo ni kalau dari 10 bintang, saya boleh bagi dalam 7 bintang. Okay, 7 bintang. So kita apa test tengok, kita try satu kali macam mana tengok dia punya pergi. Okay, yo-yo ni nak main speed 3 memang ngam soy and stable juga. Aku rasa design yo-yo ni memang khas untuk buat speed trick lah. Okay, kita try finger spin lah. Yeah, jangan ingat abang yang old school tak ada buat finger spin. Pasha! Okay. Hey. Okay, string yang digunakan ni adalah string daripada Ahe. So Ahe ni brand daripada China. Okay, shout out to Kenny Leong sebab dia yang bagi sampel tali ni. Dia kata yang ni gen 2 ya.
yang first punya generation string cepat worn out. So dia bagi yang ni sikit nak. Nanti korang boleh google lah string Ahay ni. So ejaan dia A-H-A-Y. So far not bad. Cuma you ni ada macam sikit H dia macam tajam sikit. Tapi overall memang not bad. And okay, try sikit sideway. Sideway pun sedap ke? Okay lah, not a fan of sideway that much lah. Tapi it's a good yo-yo juga lah kalau nak buat sideway.